Peguam Negara Tan Sri Idrus Harun akan menyembah maklum kepada Yang Dipertua Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah mengenai isu kerayatan anak dilahirkan ibu warga negara. Dalam memaklumkan perkara itu, Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah berkata, keputusan itu dibuat kerana isu kerayatan mengikut Perlembagaan Persekutuan harus mendapat perkenan daripada Majlis Raja-Raja. Isu kerayatan harus mendapatkan perkenan daripada Majlis Raja-Raja. Jadi kerana itu keputusan Kabinet ialah meminta Guam Negara untuk menyembahkan hal ini ke bawah kepada Kesisi Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong. Ya. Jadi Kabinet sangat berempati dengan keadaan yang berlaku. Kami membincangkannya dengan agak panjang lebar, tetapi kami juga sedar bahawa ini adalah di bawah bidang kuasa Majlis Raja-Raja. Pada 9 September lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan bayi yang lahir di luar negara oleh wanita Malaysia yang berkahwin dengan warga asing berhak mendapat kerakyatan negara ini secara automatik. Bagaimanapun, 13 September lepas, kerajaan memutuskan untuk mengemukakan rayuan untuk membatalkan keputusan Mahkamah Tinggi itu. Susulan itu, petisyen dan surat terbuka Kabinet dari Family Frontiers iaitu Pertubuhan Bukan Kerajaan yang membela ibu-ibu yang terkesan dengan undang-undang kewarganegaraan diserahkan kepada Saifuddin.